Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr. Haris Abdul Rahman. Video kali ini adalah tentang perkara asa ujian darah anda. Salah satu soalan paling kerap saya dengar di klinik ialah Doktor, keputusan darah saya tak normal. Apa sebenarnya maksudnya? Hari ini saya ingin menerangkan secara ringkas dan jelas tiga komponen paling penting dalam ujian darah rutin. Hemoglobin, sel darah putih dan platelet. Selepas menonton video ini, saya harap anda dapat melihat laporan darah anda dan memahami asasnya tanpa panik dan tanpa membuat andaian sendiri. Apakah itu ujian full blood count atau FBC? Kebanyakan ujian darah rutin merangkumi satu ujian yang dipanggil full blood count atau FBC. Ujian ini memberi gambaran tentang bagaimana kilang darah dalam tulang iaitu sumsum -sum tulang menghasilkan darah dan bagaimana badan anda bertindak balas terhadap jangkitan, pendarahan atau penyakit kronik. Secara ringkas, keputusan FBC boleh dibahagikan kepada tiga komponen utama: sel darah merah yang juga dipanggil hemoglobin, sel darah putih dan platelet. Mari kita lihat satu persatu. Hemoglobin atau Hb terdapat di dalam sel darah merah. Fungsi utamanya sangat penting tetapi mudah difahami iaitu mengangkut oksigen dari paru-paru ke seluruh badan. Apabila paras hemoglobin rendah, keadaan ini dipanggil anemia. Gejala yang biasa kita dapat dengan anemia termasuk cepat letih, semput, pening atau jantung berdebar. Namun, ada juga individu yang tidak mempunyai sebarang gejala. Paras hemoglobin normal berbeza mengikut jantina dan umur keputusan yang rendah tidak semestinya bermakna ada penyakit serius. Apa yang penting ialah sejauh mana rendahnya paras HB itu sama ada ia turun secara perlahan atau mendadak dan punca di sebalik perubahan tersebut. Antara punca utama mengapa hemoglobin rendah adalah kekurangan zat besi, kekurangan vitamin B12 dan folic acid, kehilangan darah contohnya dari haid yang banyak dan penyakit kronik seperti kegagalan buah pinggang sebaliknya paras hemoglobin yang tinggi boleh disebabkan oleh kekurangan air dalam badan merokok penyakit paru-paru atau tinggal di kawasan tanah tinggi angka hemoglobin hanyalah titik permulaan soalan paling penting ialah mengapa ia berubah seterusnya kita menyentuh tentang sel darah putih Sel darah putih merupakan sebahagian daripada sistem pertahanan badan. Tugasnya adalah melawan jangkitan dan mengawal tindak balas imun. Dalam laporan darah, anda mungkin nampak istilah seperti neutrofil, limfosit dan monosit. Setiap jenis mempunyai fungsi tersendiri. Sel darah putih tinggi selalunya berpunca daripada jangkitan kuman, keradangan atau inflammation dan tekanan pada sistem fizikal badan seperti selepas pembedahan atau kecederaan. Sel darah putih rendah pula boleh berlaku akibat jangkitan virus tertentu, kesan sampingan ubat-ubatan dan boleh disebabkan oleh penyakit autoimun seperti lupus. Perlu diingat, perubahan kecil dalam bilangan sel darah putih adalah sangat biasa dan selalunya bersifat sementara. Doktor bukan sahaja melihat jumlah keseluruhan tetapi juga jenis sel darah putih yang berubah dan sama ada pesakit mempunyai gejala tertentu. Platelet pula adalah sel kecil yang membantu darah membeku. Ia berfungsi untuk menghentikan pendarahan apabila berlaku luka dan membantu menutup salur darah yang cedera. Platelet yang rendah boleh menyebabkan mudah lebam, senang luka atau gusi berdarah. Namun, penurunan ringan selalunya tidak menyebabkan sebarang gejala. Platelet yang tinggi pula selalunya bersifat reaktif, bermaksud ia meningkat sebagai tindak balas kepada jangkitan kuman, keradangan atau inflammation, kekurangan zat besi atau sekiranya ada pendarahan. Hanya dalam keadaan tertentu sahaja ia berkait dengan penyakit darah yang serius dan doktor dapat menasihatkan anda berdasarkan ujian darah yang diterima. Seperti komponen lain, keputusan platelet perlu dinilai bersama konteks klinikal dan bukan hanya pada nombor. Ujian darah bukanlah satu diagnosis. Ia hanyalah isyarat, satu gambaran keadaan badan pada satu masa tertentu. Sebab itu doktor akan mengambil kira perubahan keputusan darah dari masa ke masa, gejala yang anda alami dan rekod sejarah perubatan anda sekiranya perlu. Ujian lanjutan perlu dibuat untuk mengenal pasti adakah perubahan ujian darah ini serius atau tidak. Jika keputusan darah anda tidak normal, jangan panik. Tetapi pada masa yang sama, jangan juga diabaikan tanyakan apakah yang berubah, apa maksudnya untuk anda dan sama ada perlu pemantauan lanjut. Memahami keputusan darah adalah langkah pertama untuk anda mengambil peranan aktif dalam menjaga kesihatan sendiri. Dan yang penting sekali berhubung dengan doktor anda sekiranya anda memerlukan penerangan lanjut. Jangan lupa untuk mengikuti saya melalui website saya, Facebook dan YouTube. Sekian. Terima kasih.